Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 20 Jamadil Akhir 11 Disember. Saya Ardi Herman Marzi. Juru kimpal maut dihempap bucket excavator. Mekanik liwat anak tiri sindrom Down. Timpal maut dihempap bakul besi jentera pengorek atau bucket excavator. Insiden berlaku di tapak pembinaan pemecah ombak pantai Kampung Tanjung Batu Rakit di Kuala Nerus pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, ACP Azli Mohd Nur berkata, mangsa ialah Mohd Rosli Awang, 54 tahun, berasal dari kampung Alulimbat, Marang. Beliau berkata kejadian berlaku kira-kira 9.48 pagi Ketika mangsa sedang menjalankan kerja mematri besi penyambung bakul besi kepada jentera pengorek untuk kerja-kerja pembinaan. Bagaimanapun katanya bakul besi tersebut tiba-tiba terbalik dan menghempap belakang mangsa. Rakan sekerja mangsa yang berada di situ bergegas mengalihkan bakul berkenaan menggunakan jentera pengorek. Mangsa yang tidak sedarkan diri dikejarkan ke klinik kesihatan Batu Rakit dan disahkan meninggal dunia oleh pegawai perubatan. Azli berkata mayat mangsa dihantar ke unit forensik Hospital Sultan Zainal Abidin (HOSZA) untuk bedah siasat dan tiada unsur jenayah dikesan di lokasi kejadian. Dua wanita Filipina mengaku bersalah di Mahkamah Majistret Johor Bahru atas pertuduhan memiliki kad pengenalan palsu pada Isnin lalu. Pengakuan itu dibuat tertuduh Noraina Semawil 33 tahun dan Janida Daimun 53 tahun selepas pertuduhan dibacakan di hadapan di hadapan Magistrit A Sharmini mengikut kertas pertuduhan Nur Aina yang bertugas sebagai penyelia syarikat pembersihan di sebuah pusat membeli-belah tanpa kuasa sah memiliki dua kad pengenalan palsu atas nama dua individu berbeza sebagai pengenalan diri manakala Janida yang bekerja sebagai pekerja kebersihan turut melakukan perbuatan yang sama. Kedua-dua kesalahan dilakukan di bahagian siasatan dan penguatkuasaan Jabatan Pendaftaran Negara JPN Johor sekitar jam 7 petang pada 8 Disember lalu. Pertuduhan dibuat mengikut Peraturan 25-1-E Peraturan Peraturan Pendaftaran Negara 1990 Akta Pendaftaran Negara 1959. Kes dikenalikan pegawai pendakwa JPN Nur Aliyah Yaakob. Manakala kedua-dua tertuduh diwakili Peguam Nur Ashikin Mat Jabarullah. Mahkamah kemudian memerintahkan tertuduh membayar denda RM5,000 setiap seorang dan jika gagal membayarnya, mereka berdepan enam bulan penjara. Empat tekong darat didakwa di Mahkamah Stesen Kota Baru hari ini atas pertuduhan menyeludup lapan lelaki pendatang asing tanpa izin atau parti warga Myanmar. Kejadian dilaporkan berlaku di sebuah pasar raya di Kuala Krai dan sebuah rumah di Pulai Condong, Macang pada bulan lalu. Walau bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh Raja Yusuf Saifullah Raja Sharifuddin, 34 tahun, Mikdad Elia Zulkifli 41 tahun, Nur Hizam Muhammad No 45 tahun dan Muhammad Faizul Mat Yusuf 43 tahun selepas pertuduhan dibacakan di hadapan hakim Nik Habri Muhammad. Mengikut pertuduhan yang dibacakan berasingan itu, Raja Yusuf Saifullah dan Mikdad Elia didakwa melakukan penyeludupan migran dua lelaki warga Myanmar di sebuah pasar raya di Kuala Krai Jalan utama Kota Baru, Gua Musang, jam 4.45 petang pada 14 November 2025. Nurhizam dan Muhammad Faizul pula dituduh melakukan penyelidupan migran 6 lelaki warga Myanmar di sebuah rumah teras di Taman Reda, Pulai Condong, Macang, jam 12.30 tengah malam pada 15 November 2025 keempat-empat tertuduh didakwa mengikut Seksyen 26A Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007 atau Akta 670 dan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun denda atau kedua-duanya jika disabit kesalahan. Timbalan Pendakwa Raya Kamarul Hashim Rosli tidak mencadangkan jaminan kerana kes itu adalah kesalahan keselamatan. Di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-langkah khas 2012. Mahkamah juga tidak membenarkan kesemua tertuduh diikat jamin kerana jaminan bagi kes itu perlu dimohon di Mahkamah Tinggi. 21 Januari depan ditetapkan sebagai tarikh sebutan semula bagi kedua-dua kes. Di Perak, seorang mekanik didakwa di Mahkamah Session Ipoh atas pertuduhan meliwat anak tirinya berusia 11 tahun minggu lalu dan lebih menyedihkan mangsa seorang kanak-kanak sindrom Down. Tertuduh Muhammad Hafiz Zahidi, 40 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Jean Sharmila Jesudason. Muhammad Hafiz didakwa telah melakukan persetubuhan bertentangan dengan aturan tabi'i dengan cara memasukkan zakar ke dalam dubur manusia. Perbuatan itu didakwa dilakukan di rumah mereka di Jalan Tas Indah, Bandar Universiti Perak Tengah malam 2 Disember lalu. Kes dikemukakan mengikut Seksyen 377B Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 20 tahun dan sebatan jika sabit kesalahan. Pendakwaan dikenalikan timbalan pendakwa raya Nur Arfahanim Azurin Arfanuddin manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Ketika mitigasi jaminan, tertuduh memohon jumlah jaminan minima dengan mengambil kira pendapatannya sebagai mekanik RM1,800 sebulan manakala pendapatan istrinya sebagai peniaga pakaian terpakai sekitar RM500 sebulan selain perlu menyara dua anak termasuk mangsa. Hakim membenarkan tertuduh dijamin RM8000 dengan seorang penjamin berserta dua syarat tambahan iaitu perlu melapor diri ke balai polis pada setiap awal bulan serta tidak mengganggu mangsa serta saksi sehingga kes selesai dibicarakan. Mahkamah menetapkan 29 Januari depan sebagai tarikh sebutan semula kes bagi serahan dokumen. Mahkamah Rayuan Paris membatalkan sepenuhnya final award yang dikeluarkan oleh Dr Gonzalo Stampa dalam kes tuntutan waris Kesultanan Sulu terhadap Malaysia. Dalam keputusan yang diputuskan pada 9 Disember lepas, mahkamah turut memerintahkan pihak penuntut membayar kos sebanyak 200,000 euro kepada kerajaan Malaysia. Mahkamah mengesahkan bahawa stampa tidak mempunyai bidang kuasa untuk mengeluarkan final award tersebut kerana tiada perjanjian timbang tara yang sah mengikat Malaysia. Keputusan ini diharap dapat menamatkan segala usaha tidak berasas pihak penuntut Sulu dan pembiaya mereka untuk memeras wang dan aset rakyat Malaysia. Kerajaan Malaysia menegaskan komitmen tidak berbelah bahagi untuk mempertahankan kedaulatan dan kepentingan negara daripada tuntutan palsu tersebut. Sebelum ini pada 6 Jun 2023, Mahkamah Raiwan Paris telah menolak pengiktirafan partial award yang dikeluarkan oleh individu sama atas alasan serupa. Dalam peritu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Osman Said berkata, keputusan Mahkamah Paris ini bukan sahaja kejayaan undang-undang, malah kemenangan maruah, kedaulatan dan hak seluruh rakyat Malaysia, terutama rakyat Sabah. Menarik selepas ini, satu kunjungan bawa seri... Masih bersama berita Al-Hijrah, Kementerian Pengangkutan merancang memperkenalkan perkhidmatan komuter khusus bagi laluan Kulai Johor Bahru mulai suku pertama tahun depan langkah itu jelas menterinya Anthony Lok bagi meningkatkan lagi rangkaian pengangkutan awam dan kemudahan mobiliti masyarakat di kawasan selatan tanah air Perkhidmatan itu akan dilaksanakan menggunakan set tren dan gerabak sedia ada yang sebelum ini beroperasi sebagai tren shuttle Gemas Johor Bahru Katanya, penggunaan perkhidmatan komuter bagi laluan Kulai Johor Bahru dapat meningkatkan kekerapan tren secara ketara memandangkan perjalanan hanya mengambil kira-kira 20 minit. Tetapi sementara kita menunggu tren set yang baru, kita akan mengoptimumkan gerabak-gerabak uh, uh, yang sedia ada, yang selama ini uh, memberikan perkhidmatan penumpang di antara gemas ke Johor Bahru. Jadi semua coach-coach ini akan diguna dengan optimum. Uh, untuk memastikan perkhidmatan antara khususnya antara keluarga kulai, kulai, sorry antara Kulai dan Johor Bahru akan kita uh, mulakan perkhidmatan komputer menggunakan kos sedia ada. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas Majlis Penyempurnaan dan Pengoperasian Landasan Berkembang Elektrik Gemas Johor Bahru di stesen kereta api kempas di Johor Bahru. Menurut beliau, jadual baharu yang akan diperkenalkan kelak menyediakan 16 perkhidmatan menuju Johor Bahru dan 16 perkhidmatan lagi ke Kulai setiap hari dengan kekerapan operasi hampir setiap setengah jam. Jelasnya langkah itu dijangka menggalakkan penduduk sekitar Kulai dan kawasan sepanjang laluan tersebut menggunakan pengangkutan awam. Sekaligus mengurangkan kesesakan serta kebergantungan kepada motosikal dan kenderaan persendirian. kesunyian bukan sekadar rasa tetapi ia teman setia bagi warga emas yang tinggal bersendirian namun bagi beberapa penghuni rumah pusaka di pinggir kampung dekat raup kesepian dan keheningan itu hilang perlahan-lahan apabila seorang sukarelawan khidmat bantu di rumah atau KBDR mula mengetuk pintu rumah mereka setiap minggu membawa secebis tawa dan harapan Wartawan Nur Zatil Husna Zaharulai yang sempat mengikuti langkah khidmat persinggahan itu ada perkongsiannya. Nur Asim Ahmad Rahim, ibu tunggal yang juga orang kurang upaya OKU, tinggal seorang diri apabila ketiga-tiga orang anaknya bekerja dan pelajar di luar kawasan. Hidup berseorangan bukan pilihannya tetapi keadaan memaksa. Namun sejak bulan November lalu, kesunyian itu mula hilang dan digantikan dengan tawa, sembang dan bunyi senduk berlaga di dapur. Kehadiran seorang rakan walau hanya seminggu sekali sudah cukup menyalakan ruang yang sudah lama gelap. Ah seronoklah. Ah, sangat. Saya datang Haji, Tana, Cik Sem, ah, sembang tanya, tanya cik sehat ke tidak, boleh masak sama. Hari ini kita nak buat lauk free dia, tanya cik. Okey lah. Nah, sebab Rumah jauh, dek, Rumah jauh daripada orang. Duduk rumah, sakit pula. Keterujaan yang sama turut dirasai Rodia Sa'ad, keluarga emas berusia 75 tahun yang hidup sebatang kara setelah kematian suami dan tidak mempunyai zuriat. Dia yang masih sihat tubuh badan dan mampu menunggang motosikal untuk aktiviti harian masih terasa kosong. Namun dengan kehadiran sukarelawan Nur Hamsa Abi bukan sekadar memberi bantuan tetapi mengisi ruang yang sudah lama sepi. Dia dari kali dah ada kawan, dah ada kawan. Ah, ya, paling seminggu sekali ajak ya. yeah. dia datang. Ah, nanti bawa cik siram bunga. Dia pergi tolong siram bunga ha, ha. macamlah. Buat sikit ni ni ini sikit ini. Di sebalik senyum warga emas ini, ada sosok yang memilih untuk datang meluangkan masa, bukan kerana gaji, bukan kerana tanggungjawab formal, bukan kerana paksaan, tetapi kerana hati yang mahu peduli. Dia sebenarnya sukarelawan ni atas minat lah daripada hati kita. Kalau kita tak ada minat, tak ada hati pada untuk jadi sukarelawan, takkan jadi juga kan. Sebab kita sebenarnya sukarelawan ni ikhlas. Lepas tu kita bukan dibayar. Kita sebagai sukarelawan ni tak pernah dibayar pun wala satu sen pun. Ada masa kita ni keluarkan modal kita sendiri. Sebab sekarang ni susah nak cari orang yang betul-betul untuk jadi sukarelawan. Program Hidmat Bantu di Rumah atau KBDR merupakan perkhidmatan sokongan sosial yang digerakkan sukarelawan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM dan NGO kepada klien yang terdiri daripada warga emas dan OKU, terutamanya yang tinggal bersendirian atau bersama ahli keluarga yang memerlukan bantuan dan sokongan sosial. Ini sebagai satu usaha kerajaan untuk menangani permasalahan warga emas Uh, yang mana warga emas uh, banyak menghadapi isu-isu kesunyian, isu-isu uh, keselamatan dan ini adalah satu usaha pihak uh, kerajaan melalui JKN untuk mesejahterakan golongan warga emas. Katanya program yang bermula sejak 2012 ini bukan sekadar ziarah dan sembang tetapi ia satu bentuk perkhidmatan pemulihan dan penjagaan terhadap klien agar mereka tidak terputus dari dunia luar dan juga sentiasa merasa layak untuk disayangi dan dicintai. Laporan Zatil Husna Zaharulail bersama jurukamera Safian Samsudin untuk Berita Al-Hijrah. Buat julung kalinya TV Al Hijrah akan menganjurkan sebuah konsert berskala besar berunsur kerohanian pada hujung tahun ini. Menurut Ketua Pegawai Eksekutifnya, Namanzi Haris, konsert Malam Hijrah Bergema itu merupakan hadiah buat penonton setia TV Al Hijrah yang sentiasa menyokong stesen TV Islamik pertama tanah air itu. Dan kita buat juga konvensyen serta konser uh, malam Hijrah bilang uh, ni uh, untuk menghargai sokongan kepada TV Al-Hijrah yang selama setahun ni banyak support kita sokong kita dalam program-program terbitan TV Al-Hijrah ini merupakan salah satu hadiah kembali kepada mereka dan kita berikan konsert serta konvensyen ini secara percuma. Uh, Alhamdulillah kita ada rezeki untuk memberikan satu pengisian yang julung-julung kali diadakan. Tambahnya lagi, konsert tersebut juga merupakan alternatif lain buat penonton untuk menyambut ambang tahun baru. Beliau berkata demikian kepada media selepas melancarkan program kemuncak akhir tahun TV Al-Hijrah 2025. Mengulas lanjut katanya, konsert berkenaan akan diadakan pada 31 Disember ini di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC Putrajaya. Konsep malam hijrah program itu juga akan ditayangkan secara langsung di TV Al-Hijrah. Sementara itu jelasnya, selain konsep berkenaan sebagai penutup tirai tahun 2025, TV Al-Hijrah turut menganjurkan konvensyen Assalamualaikum pada 30 Disember bermula 10 pagi hingga 4 petang di PICC. Program menarik lain yang akan turut dibawakan kepada penonton melalui saluran TV Al-Hijrah dan AH Plus adalah Anugerah Carta 114 musim ketiga, program Tenang Sekejap dan lima telefilm terbaik. Selepas ini banjir di Biren dari bencana ke krisis makanan. Masih bersama berita Al-Hijrah, situasi pasca banjir di Biren, Aceh memasuki fasa yang jauh lebih membimbangkan apabila daerah itu berdepan krisis makanan dan keruntuhan ekonomi yang semakin meruncing sektor pertanian lumpuh malah laluan masuk masih sukar ditembusi akibat timbunan lumpur serta infrastruktur yang runtuh kebimbangan itu disuarakan pegawai daerah Biren Muklis Chud Hasan Sheikh Mahmud kepada wartawan Nazirah Syaringat yang kini berada di Aceh Kemusnahan sektor pertanian bukan sahaja memusnahkan sawah dan ladang, tetapi turut menyebabkan ribuan penduduk hilang punca pendapatan. Ia sekaligus menjejaskan penghasilan makanan yang menjadi tulang belakang ekonomi birin. Menurut Muklis, tumpuan ketika ini bukan lagi sekadar mengesan mangsa yang hilang, tetapi memastikan tidak ada rakyat yang kelaparan di tengah kawasan yang masih terputus hubungan dan sukar diakses. Memang kalau kita lihat dari ini, kita bukan Uh, di saat bencana aja yang yang memberatkan uh, kita, tetapi pasca bencana ini yang yang kami sangat menakutkan. Apa yang kita lakukan? Kita takutkan ini dipastikan, ya dipastikan. Kalau hari ini bantuan masih banyak mengalir dari saudara-saudara kita, baik di di Biro atau di luar Aceh, ya, atau di Aceh. Tapi coba bayangkan setelah ini. Ini yang pertama ekonomi masyarakat kita. Ya, ekonomi dipastikan ini. Ya pencahayaannya hilang. Kemudian tambak-tambak tempat uh, hari ini uh, apa namanya? Uh, ya, memelihara ikan itu menjadi daratan. Sawah lagi yang tempat bercocok tanam dan tempat di lain lain sudah menjadi daratan. Ini akan muncul kemiskinan besar-besaran di Kabupaten Bintan. Keruntuhan ekonomi penduduk semakin membarah apabila infrastruktur asas musnah teruk dan disifatkan sebagai kerusakan paling parah dalam sejarah Biring. Hampir keseluruhan sistem berhubungan dan logistik lumpuh manakala lapan jambatan nasional terputus mengasingkan komuniti dan menyukarkan pergerakan bantuan serta aktiviti ekonomi. Laluan utama yang menghubungkan Aceh dan juga Sumatera Utara telah pun terputus. Dan ia sekaligus aa, menyebabkan rutin harian penduduk aa, terganggu dan terpaksa menggunakan perahu atau bot aa, untuk ke bahagian sini. Dan kalau kita lihat di tepi-tepi ini asalnya adalah aa, di rentan kedai. Namun sekarang ia pun telah pun musnah aa, dibadai oleh banjir lumpur pada 27 November lalu. Banjir luar biasa yang melanda Aceh turut mencetuskan gerakan bantuan daripada Muslim Malaysia yang bekerjasama dengan NGO tempatan Hidayah Al Ikhlas bagi menggulurkan sokongan kepada penduduk paling terjejas. Dalam misi kali ini 650 pek makanan asas diagihkan selain kelengkapan solat serta bantuan kewangan. Makanan asas seperti beras menjadi keperluan mendesak kerana hampir semua bekalan makanan penduduk terendam air bah. Beras kami beras yang sudah terendam, terendam lumpur banjir itu kami cuci lagi. Terus kami masak lagi. Gitu. Itu yang kami makan selama... Banjir-banjir? Selama tiga hari, empat hari gitulah. Ya. ya. hari keberapa itu barulah datang beras bantuan. itu Karena toko-toko ditutup semua. Aceh bukan wilayah asing buat Muslim Care. Badan NGO itu sendiri ditubuhkan selepas tragedi tsunami Aceh lebih dua dekat lalu ...yang telah mengorbankan ratusan ribu nyawa. Laporan Azira Syaringat bersama jurukamera Nur Imran Nurdin Aceh, Berita Al-Hijrah. Mangsa banjir berisiko mendapat penyakit berjangkit bawaan air yang boleh membawa maut. Menurut pakar bedah Am hospital pakar KPJ Kelang, Dr. Hugh Teck Lee, penyebaran penyakit berjangkit itu terjadi apabila air bah... Membawa bersama kumbahan atau najis binatang dari hutan. Penyabaran berlaku apabila air banjir ini dia membawa air kumbahan ataupun uh, uh, excretion daripada najis uh, binatang daripada hutan seperti uh, tikus, dan dia membawa penyakit seperti hepbetospyrosis, kolera uh, dan typhoid ini ke kawasan perumahan. Dan uh, air banjir ini mungkin campur dengan uh, air minuman kita dan boleh menyebabkan kita uh, ber berpenyakit lepas tu. Tambahnya lagi gejala awal yang akan dialami pesakit adalah mengalami demam tidak bermaya, kurang selera makan, cirit birit dan pesakit juga boleh menunjukkan tanda demam kuning bagi penyakit Leptospirosis. Jelas Dr. Yutek, golongan yang berisiko tinggi mendapat penyakit berjangkit itu adalah kanak-kanak, warga emas dan individu yang mengalami malnutrisi. Beliau juga berkata kanak-kanak yang dibiarkan bermain air banjir yang terbukti tercuma merupakan antara punca mereka terkena penyakit berjangkit. Selain penyakit tersebut, mangsa banjir juga terdedah dengan denggi dan cikukunya. Selepas air uh, banjir ini mula surut, kadang-kadang ada takungan air yang boleh uh, memberi peluang uh, <coughs> nyamuk edis untuk membiak. Nah, nyamuk Aedes ni pula dia jadi penyakit vektor yang membawa penyakit seperti denggi uh, dan uh, cikukunya dan uh, nyamuk yang lain boleh membawa penyakit malaria ke kawasan perumahan. Sementara itu katanya, mangsa banjir perlu mempunyai pengetahuan awal tentang risiko penyakit pada musim banjir serta tahu cara mengendalikan makanan dan minuman ketika berdepan dengan bencana berkenaan. Dalam pada itu, Beliau turut menasihatkan para sukarelawan atau pertubuhan bukan kerajaan NGO untuk mengambil langkah berjaga-jaga agar tidak terkena penyakit-penyakit tersebut. Seboleh-bolehnya ada satu um, koordinator yang sudah fasih apa nak buat masa banjir. Macam mana nak memasuki ke kawasan banjir sama ada dengan kereta atau dengan bot uh, dan berapa banyak uh, mangsa yang mereka dapat selamatkan dari kawasan itu. Semua itu mesti ada uh, persiapan. Kita mesti membawa uh, local guide uh, dan seorang doktor supaya mereka lebih lancar lah. ...untuk menyelamatkan mangsa banjir nanti. Lebih setengah juta penduduk di Thailand dan Kemboja... ...terpaksa dipindahkan ke zon selamat. Susulan pertempuran sempadan yang kembali meletus... ...antara kedua-dua negara. Jumlah itu melibatkan lebih 400,000 penduduk... ...di tujuh wilayah di Thailand... ...dan lebih 100,000 lagi di Kemboja. Menjadikannya jumlah pemindahan terbesar melepasi insiden serupa awal tahun ini. Juru cakap Kementerian Pertahanan Kemboja, Mali Socheta mengesahkan ribuan keluarga telah dipindahkan ke pusat perlindungan. Pemindahan sivil secara besar-besaran itu dilakukan kerana penilaian ancaman keselamatan yang semakin kritikal. Dal Jun Phisak kalang chap tang ngai ti 7 khai thnu chnam 2025 rohot កត្រឹមនៅថ្ងៃទី9ខែធ្នូវេលាម៉ោង17:30នាទីដែលចម្លៀសមកក ੰਨ ទីទួលសុខភាពនិងផ្ទះសច្ញាតចំនួន5ខេតសរុបមានចំនួន2105គ្រួសារស្មើប្រមាណ101229អ្នក Pertikaian itu memabitkan penggarisan sempadan era kolonial sepanjang 800 km yang menyebabkan tuntutan bertindih terhadap kuil bersejarah. Sering mencetuskan konflik bersenjata, pertempuran terkini adalah yang paling berdarah sejak Julai 2025 dengan sekurang-kurangnya 10 maut termasuk 3 tentera Thailand dan 7 orang awam Kemboja. Dalam beritu, setiausaha negara Amerika Syarikat Marco Rubio menggesa penghentian serta merta permusuhan dan menuntut kedua-dua pihak kembali mematuhi perjanjian gencatan senjata. Sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini saya Ari Herman bersama juru bahasa isyarat Amsha Zamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.